Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tuan-tuan dan puan-puan, muslimin dan muslimat, para penonton yang dirahmati Allah sekalian. Salah satu daripada rukun Islam adalah menunaikan zakat. Di dalam bulan Ramadan, kewajipan zakat dilaksanakan melalui zakat fitrah. Zakat fitrah merupakan zakat yang difardukan atau diwajibkan kepada semua Muslim, sama ada lelaki atau wanita, tua ataupun muda. Ini berselaras dan bertepatan dengan hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui Abdullah bin Umar radhiyallahu an. Farad Rasulullah zakat al-fitr min Ramadan ala nas sa'an min tamarin aw sa'an min sya'irin ala kulli hurrin aw abdin dhakarin aw untha saghirin aw kabirin minal muslimin. Maksudnya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah memfardukan zakat fitrah dalam bulan Ramadan ke atas umat Islam secepat tamar atau secepat gandum, sama ada yang merdeka atau hamba, lelaki atau perempuan, kanak-kanak atau dewasa. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Tuan-tuan dan puan-puan, muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, secara urufnya di Malaysia, zakat fitrah ditentukan dengan nilai beras, dengan mengambil kira beras merupakan makanan asasi penduduk Malaysia. Zakat fitrah dibayar dengan beras atau lebih mudah dengan nilai mata wang seperti mana kadar yang telah ditetapkan oleh Majlis Agama Islam negeri-negeri. Oleh itu, sebagai umat Islam, adalah kita menunaikan kewajipan zakat fitrah untuk menyucikan dan memberkati harta kita, bahkan sebagai satu ekosistem untuk menggerakkan manfaat ekonomi kepada ummah. InsyaAllah. Sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.